Sorry. Hi guys, welcome back to our channel. Maaf ya, saya sekejap. Okay. Tak maaf. Hari ni saya nak tunjukkan squishy vending machine buatan saya sendiri. Tadi kawan saya dah main, banyaklah juga hasilnya. Ni gula-gulanya banyak perisa, ada perisa ni, ada perisa orange. Okay, dah ada 5 perisa anggur, perisa mangga, perisa nenas, perisa orange dan perisa my favorite strawberry. Okay. Okay, ada bunyi. Okay. Cara mainnya ialah tepi ni ada atur cara dia. Ni first, masukkan koin. 1 koin 1 game. Okay. Okay, dah bunyi tu. Okay. Lepas tu ni yang kedua, putar sampai ni garis ni. Okay, putar botol ni. Okay, saya dah dengar ada bunyi gula. Okay, let's get ambil. Okay, 3 ambil hadiah kat sini. Mana hadiahnya? Ada guys, strawberry. My favorite. Macam biasalah, favorite kan, mesti suka. Okay. Seperti biasa saya akan main lagi. Main 2 kali. Tengok yang ni. Okay. Okay, putar. Kadang-kadang dia keluar tau, kadang-kadang tak. Sebab susunan dia tak bagus. Saya check. Sekejap ya. Longgar lah bunyi ni. Sorry, back sekejap. Putar. Saya dengar ada bunyi gula. Okay, mari kita pergi ke depan dan ambil gula dalam bekas ni. Okay, saya ada gula orange dan no again. Okay. Saya nak tunjukkan dalamnya. Okay, sekejap saya buka. Okay, saya buka dulu baru saya dalamnya. Sekejap. Okay, ni terbalik ni kan. Okay. Ni ada tempat koinnya. Ni tempat botol tu. Lepas tu tempat ambil hadiah tu luas tau. Jadi itulah macam ni. Okay, nampak ada koinnya dalam tu. Okay. Ni nanti dia putar, masuklah. Okay, jangan lupa like and subscribe video saya. Bye. Dan komen benda yang positif. Jangan cakap, awak ni jelek je nak dia ni. Okay, bye.